Benua Amerika sudah pun menerima Islam sebelum kedatangan para pedagang dari Eropah. Islam sudah menjadi sebahagian daripada budaya di benua Amerika hingga akhirnya musnah dan dimurtadkan oleh para misionaris Kristian dari Eropah. Jika Anda mengunjungi Washington DC, datanglah ke Perpustakaan Kongres. Di situ, Anda boleh mendapatkan dokumen perjanjian antara pemerintah Amerika Syarikat dengan suku Cherokee, iaitu salah satu suku Indian yang hidup sekitar tahun 1787. Di sana akan ditemukan tanda tangan ketua suku Cherokee ketika itu yang bernama Adel Kahak dan Muhammad Ibnu Abdullah. Isi perjanjian itu antara lain adalah hak suku Cherokee untuk meneruskan aktiviti mereka dalam bidang perdagangan, perkapalan, dan bentuk pemerintahan suku Cherokee yang saat itu berdasarkan hukum hakam Islam. Selain itu, Anda juga akan lihat kebiasaan cara berpakaian suku Cherokee yang menutup aurat, sedangkan kaum lelakinya memakai serban dan jubah separas lutut. Cara berpakaian ini boleh dilihat di dalam gambar atau lukisan suku Cherokee yang diambil sebelum tahun 1832. Ketua suku Cherokee yang terakhir, sebelum suku ini benar-benar pupus dari tanah Amerika adalah seorang Muslim, bernama Ramadan Ibnu Wati. Bercakap tentang suku Cherokee, kita tidak akan lepas dari Sequoyah. Sequoyah adalah orang asli suku Cherokee yang berpendidikan dan menghidupkan kembali silaberi, iaitu aksara yang digunakan oleh suku ini. Jika kita sekarang mengenal abjad A sampai Z, maka suku Cherokee memiliki aksara sendiri yang dipanggil silaberi. Menariknya, aksara yang dihidupkan kembali oleh Sequoyah ini sangat mirip dengan aksara Arab. Bahkan, beberapa tulisan masyarakat Cherokee abad ke-7 yang dijumpai terpahat pada bebatuan di Nevada sangat mirip dengan kata Muhammad dalam bahasa Arab. Bukti dalam sumber-sumber barat. 1. Profesor Barry Feld, dari Universiti Harvard yakin tentang kedatangan Islam di tanah Amerika pada tahun 650 Masehi. Penemuan kaligrafi cufik ini adalah salah satu dari beberapa peradaban yang ditemui di pelbagai lokasi arkeologi di seluruh Amerika. Jika kata-kata Profesor Feld ini benar, maka umat Islam telah tiba di Amerika semasa era kekhalifahan Uthman bin Affan, atau setidaknya di masa kekhalifahan Ali bin Abi Talib. 2. Bukti kedua yang ditawarkan oleh Profesor Feld adalah tulisan In the Name of Allah. Demikian juga, batu bersurat tulisan, Muhammad adalah Nabi Allah, dari era yang sama. Seperti yang Anda dapat lihat sekarang, inskripsi pada batu bersurat tersebut bukannya dalam bahasa Arab, sebaliknya dalam gaya cufik, relevan dengan abad ke-7. Berdasarkan penemuan Profesor Feld, orang-orang Arab dipercayai menetap di Nevada antara abad ke-7 dan ke-8. Ia berdasarkan penyelidikan arkeologi Profesor Heiser yang mendapati bahawa agama Islam telah diperkenalkan bersama mata pelajaran lain seperti navigasi di sebuah sekolah. Penggalian di Nevada juga telah menemui tulisan Arab dengan gaya cufik yang tertulis pada batu bersurat yang mencatatkan sejarah sekolah ini. 3. Pada abad ke-12, suku Etapkan, terdiri dari Apache asli dan Navajos, telah menyerbu wilayah yang dihuni oleh orang-orang Arab. Kaum pribumi ini yang asalnya buta huruf, telah terpesona dengan sekolah-sekolah yang dibangunkan oleh orang-orang Arab dan, mungkin kerana mereka cuba meniru semula abjad-abjad yang digunakan oleh orang-orang Arab ketika itu, beberapa bentuk geometri telah diubah hingga ia kelihatan seperti binatang mitos. 4. Gambar ini adalah tulisan cufik. Ia ditemukan pada tahun 1951 di White Mountain, dekat dengan kota Benton di Nevada. Kata-kata, syaitan Mahamayan, yang bermaksud, iblis adalah sumber dari segala kebohongan, telah ditulis dalam gaya cufik khas abad ke-7. 5. Sekali lagi, sebuah inskripsi batu milik zaman pasca tahun 650 Masehi, tertera huruf cufik, HMID kata Hamid. 6. Pada tahun 1787, seorang penulis jurnal Amerika, ketika melancong ke Massachusetts menulis, Pendeta Thaddeus Mason Harris melihat beberapa keping shilling yang ditemui oleh pekerja pembinaan jalan. Para pekerja tidak mempedulikan shilling tersebut. Akibatnya, Harris memutuskan untuk mengirim shilling itu ke Perpustakaan Harvard College untuk pemeriksaan. Hasil penelitian mendapati bahawa, shilling ini sebenarnya adalah samakan dirham dari abad ke-8 dan abad ke-9. Seperti yang Anda boleh lihat, shilling itu menampilkan inskripsi La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah, tidak ada Tuhan selain Allah, dan Muhammad adalah Rasul Allah, dan Bismillah dengan nama Allah. 7. Gambar ini menunjukkan penemuan seketul batu di sebuah gua yang terletak di wilayah Corinto, El Salvador.
Batu bertulis inskripsi, Malaka Haji Malaya, ini telah diidentifikasi sebagai abad ke-13 yang menunjukkan kedatangan Muslim di Amerika Selatan, yang mungkin berasal dari Kerajaan Melayu Melaka yang hari ini termasuk dalam wilayah Malaysia. Secara umum, suku-suku Indian di Amerika juga percaya adanya Tuhan yang menguasai seluruh alam semesta. Tuhan itu tidak dapat dilihat dengan panca indera manusia. Mereka juga meyakini bahawa, tugas utama manusia yang diciptakan Tuhan adalah untuk memuja dan menyembah Sang Pencipta. Seperti penuturan seorang ketua suku Ohyasa, "In the life of the Indian, there was only inevitable duty, the duty of prayer, the daily recognition of the unseen and the eternal." Bukankah Al-Quran juga menyebut bahawa tujuan penciptaan manusia dan jin adalah semata-mata untuk beribadah pada Allah? Red Indian Amerika asalnya Muslim sebelum penemuan The New World. Seiring dengan perkembangan ilmu, orang-orang Islam dari China ketika itu semakin bersemangat untuk melakukan penjelajahan. Samada untuk melebarkan pengaruh, mencari jalur perdagangan baru, atau mengembangkan Syiah Islam, faktor-faktor tersebut telah berjaya menarik minat pemberani dalam kalangan mereka untuk mengharungi lautan, dan melintasi perbatasan wilayah-wilayah baru yang masih sama-sama dalam peta mereka ketika itu. Nama-nama seperti Laksamana Cheng Ho dan Ibnu Battuta tidak hanya tercatat di dalam lembaran sejarah. Akan tetapi, nama mereka sudah tergolong dalam kalangan tokoh-tokoh masyhur di dunia. Meskipun begitu, ada juga sebahagian nama yang tidak begitu dikenali atau diingati, dan nama-nama mereka hanya tercatat pada buku-buku akademik. Para ahli geografi dan intelektual dari kalangan Muslim yang mendokumentasi perjalanan ke benua Amerika itu adalah Al-Masudi, Al-Idrisi, Shihab ad-Din Abul Abdul Bas Ahmad bin Fad al-Umari dan Ibnu Battuta. Menurut catatan Al-Masudi, Ash Ibnu Sa'id Ibnu Aswad yang juga merupakan seorang navigator Muslim berasal dari Cordoba, Andalusia, telah sampai ke benua Amerika pada tahun 889 Masehi. Dalam bukunya, The Meadows of Gold and Quarries of Jewels, Al-Masudi melaporkan bahawa semasa pemerintahan Khalifah Sepanyol bernama Abdullah ibnu Muhammad, Ashash telah berlayar dari Dilba atau Palos, pada tahun 889 dan menyeberangi Lautan Atlantik hingga mencapai ke wilayah yang belum dikenali ketika itu, yang disebut sebagai Al-Majhula. Ashash kemudiannya membawa pulang pelbagai harta yang menakjubkan. Setelah itu, banyak pelayaran yang dilakukan untuk mengunjungi daratan di seberang Lautan Atlantik, yang gelap dan berkabut itu. Al-Masudi juga menulis buku Akhbar Az-Zaman, yang memuatkan bahan-bahan sejarah dari pengembaraan para pedagang yang berlayar ke Afrika dan Asia. Menurut dari Yusuf Merowe, selama pemerintahan Khalifah Abdul Rahman III dari dinasti Umayyah, banyak catatan perjalanan orang-orang Islam dari Afrika yang turut berlayar dari pelabuhan Dilba di Sepanyol ke barat merentasi lautan dalam yang gelap dan berkabut, Lautan Atlantik. Mereka berjaya pulang dengan membawa barang-barang berharga yang diperolehi dari tanah asing di seberang. Beliau juga memetik catatan ahli sejarah, Abu Bakar Ibnu Umar Al-Gutir bahawa pada masa pemerintahan Khalifah Sepanyol, Hisham II, seorang navigator dari Granada bernama Ibnu Farrukh telah direkodkan melakukan pelayaran dari Pelabuhan Kadesh pada Februari tahun 999 melintasi Lautan Atlantik dan mendarat di Gando atau Kepulauan Canary. Ibnu Farrukh mengunjungi Raja Gua Nariga sebelum melanjutkan pelayarannya ke barat, hingga melihat dua pulau dan menamakannya Capraria dan Pluit Tanah. Ibnu Farrukh kembali ke Sepanyol pada Mei tahun yang sama. Pelayaran melintasi Lautan Atlantik dari Maroko turut dicatatkan oleh penjelajah laut bernama Sheikh Zainuddin Ali bin Fadhil Al-Mazandarani. Kapalnya berlayar dari Tarfai di Maroko pada zaman Sultan Abu Yaqub Sidi Yusuf, yang juga raja ke-6 dari dinasti Marinid. Kapalnya telah mendarat di Pulau Green di Laut Caribbean pada tahun 1291. Menurut dari Morweh, catatan perjalanan ini banyak dijadikan rujukan oleh ilmuwan Islam. Sultan-sultan dari kerajaan Mali di Afrika Barat yang berpusat di Timbuktu, juga telah melakukan pelayaran ke benua Amerika. Sejarawan Shihab ad-Din Abul Abbas Ahmad bin Fad al-Umari merekodkan penjelajahan ini dengan saksama. Hari ini, Timbuktu telah dilupakan. Namun, dahulu kota itu merupakan pusat peradaban, perpustakaan dan keilmuan terulung di Afrika. Ekspedisi perjalanan darat dan laut sering dilakukan para pelayar samada menuju ke Timbuktu atau bermula dari Timbuktu. Para sultan yang direkodkan melakukan pelayaran ke benua baru saat itu adalah Sultan Abu Bakari I, saudara dari Sultan Mansur Kankan Musa, yang telah melakukan 2 kali ekspedisi ke Amerika dan bahkan menyusuri sungai Mississippi.
Sultan Abu Bakari I melakukan jelajah ke Amerika Tengah dan Utara dengan menyusuri sungai Mississippi antara tahun 1309 hingga 1312. Para penjelajah ini berbahasa Arab. 2 abad kemudian, penemuan benua Amerika diabadikan dalam peta berwarna piri (PC) yang dibuat pada tahun 1513 dan dipersembahkan kepada Khalifah Turki Uthmaniyah, iaitu Sultan Selim I pada tahun 1517. Peta ini menunjukkan belahan bumi bahagian barat, Amerika Selatan dan bahkan benua Antartika, dengan gambaran pesisiran Brazil yang hampir tepat. Columbus sendiri mengetahui bahawa orang-orang Pulau Karibin adalah pengikut Nabi Muhammad. Dia faham bahawa orang-orang Islam telah lama tinggal di sana, terutama orang-orang dari pantai barat Afrika. Mereka mendiami Pulau Karibin, Amerika Utara dan Amerika Selatan. Namun tidak seperti Columbus yang ingin menguasai dan memperbudak rakyat Amerika, orang-orang Islam datang untuk berdagang dan bahkan menikahi orang-orang pribumi. Columbus juga mengakui bahawa, semasa pelayarannya iaitu di antara wilayah Gibara dan pantai Kuba, dia telah melihat sebuah masjid yang berdiri megah di atas bukit. Hari ini, sisa-sisa runtuhan masjid tersebut telah berjaya ditemui di Kuba, Meksiko, Texas dan Nevada. Dan tahukah anda, bahawa 2 orang nahkoda kapal yang dipimpin oleh Columbus, iaitu Kapten Kapal Pinta dan Nina adalah orang Islam. Mereka ialah Pinzon bersaudara, iaitu Martin Alonso Pinzon dan Vicente Yanex Pinzon yang masih keluarga dari Sultan Morocco, Abu Zayan Muhammad III.